Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa. Seperti biasa, kami di Amanz akan membawakan anda perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti flagship daripada Sony, iaitu Sony Xperia Z5 Compact, Z5 Dual dan Xperia Z5 Premium di Malaysia. Ketiga-tiga flagship terbaru ini membawakan chip pemprosesan Snapdragon 810, hadir dengan pengimbas cap jari dan kamera 23MP XMORS serba baru. Xperia Z5 Dual dengan skrin 5.5 inci dilihat bakal dijual bermula RM2,699, manakala Xperia Z5 Compact dengan skrin 4.6 inci dijual pada harga RM2,299. Untuk Xperia Z5 Premium yang hadir dengan skrin 4K pula dilihat bakal dijual sekitar November ini. Di samping itu, pihak Sony turut membawakan Sony Smartwatch 3 di Malaysia, iaitu jam tangan pintar Android Wear dengan sokongan kalis air IP68. Ia dijual bermula RM1,099, manakala edisi silver boleh didapati pada harga RM1,399. Pihak OnePlus minggu ini telah melancarkan OnePlus S, iaitu peranti dengan rekaan premium dengan spesifikasi seumpama OnePlus One. Ia hadir dengan skrin AMOLED sebesar 5 inci, chip pemprosesan Snapdragon 801, memori 3GB RAM, kamera 13MP dan sokongan storan luaran microSD. Minggu ini, pihak Samsung telah memperkenalkan Samsung Galaxy View, iaitu sebuah tablet bersaiz besar dengan skrin 18.4 inci untuk penggunaan media seperti memainkan video. Tablet dengan ketahanan bateri selama 8 jam ini hadir dengan chip pemprosesan 8 teras, memori 2GB RAM, ruangan storan bermula 32GB, speaker stereo dan hadir dengan sokongan LTE. Motorola minggu ini telah memperkenalkan Moto X Force, iaitu variasi Droid Turbo 2 untuk pasaran antarabangsa. Ia hadir dengan teknologi binaan tahan lasak Shatter Shield, di samping dijana dengan chip Snapdragon 810, memori 3GB RAM dan kamera 12MP. Huawei di Malaysia telah melancarkan Huawei Mate S, iaitu tablet dengan rekaan premium pada harga RM2,698. Mereka juga turut membawa Huawei G8 ke Malaysia, iaitu peranti dengan rekaan logam dan fungsi pengimbas cap jari pada harga RM1,499. Satu lagi peranti yang dijual di Malaysia ialah Huawei MediaPad M2, iaitu tablet premium dengan fokus terhadap audio yang juga dijual pada harga RM1,499. Agak menarik minggu ini apabila Xiaomi telah memperkenalkan Mi Rainbow, iaitu bateri bersaiz AA dengan 10 pilihan warna berbeza. Menariknya, ia menekankan kadar nyah cas yang lebih baik yang mampu bertahan sehingga 7 tahun daripada tarikh pengeluaran tanpa kehilangan tenaga yang drastik seperti pengeluar lain. Pihak Oppo minggu ini telah menawarkan satu lagi peranti berspesifikasi asas, iaitu Oppo Neo 7. Peranti ini hadir dengan rekaan skrin 5 inci, chip pemprosesan Snapdragon 410, memori 1GB RAM, storan 16GB dengan sokongan microSD dan kamera 8MP dengan sokongan Pure Image 2.0+. Minggu ini, pihak Apple telah membuka pra-tempahan untuk Apple TV baru yang bakal dijual bermula RM729 untuk versi 32GB dan RM949 untuk versi 64GB. Pihak Google minggu ini telah melancarkan koleksi Street View khusus untuk kawasan menarik di Sabah seperti Gunung Kinabalu, Pulau Kapalai dan Pulau Mabul. Dalam berita lain, mereka bakal membawakan fungsi rakaman permainan pada Google Play Games di Android. Sementara, aplikasi Google Keep kini hadir dengan fungsi membuat lakaran pada gambar. Akhir sekali, pihak Microsoft dilihat bakal menamatkan aplikasi kalender Sunrise selepas kesemua fungsi aplikasi ini diintegrasikan pada Outlook. Bagi yang ingin mendapatkan peranti dengan masa bertahan selama 29 hari, pihak Microsoft juga telah membawakan Nokia 222 di Malaysia yang mana dijual pada harga RM209. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Langgani saluran YouTube kami juga. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!